Selamat malam teman-teman. Bersama saya sekali lagi Henry Bali Channel. Hari ini, malam ini 4 November 2024. Kita daripada tanya pelepas mengala ke Second Link Johor Bahru Malaysia. Kita lap sikit, ada kekotoran di cermin windscreen kita sebab tadi ada hujan dan ditampakkan dengan debu-debu kota sedikit, jadi dia nampak macam ada habuk sikit. Okey, teman-teman, kita teruskan perjalanan kita pada malam hari ini. Suasana arus lalu lintas dalam keadaan lancar sahaja. Suhu pada malam hari ini 26 darjah Celsius. Agak dalam keadaan suam-suam, sejuk tak sangat, panas pun tak sangat. Jadi dalam keadaan sederhana. Daripada kerja malam balik pagi hari, kita sudah menghampiri Second Link Johor Bahru Malaysia. Nampak gayanya keadaan daripada Kompleks Sultan Abu Bakar masih dalam keadaan lancar, biarpun agak banyak motor ataupun kenderaan daripada Kompleks Sultan Abu Bakar. Kompleks Sultan Abu Bakar CIQ guys. Masing-masing pada tiga dan saat ini balik daripada mencari rezeki guys. Sekarang jam pun dah menunjukkan 9.15 minit malam dan kita balik nak berehat. Besok pagi kita sambung lagi perjalanan yang sama melalui jalan yang sama. Akan tetapi pasti ada suasana arus lalu lintas yang berbeza dan pemandangan yang berbeza setiap waktu dan masa kita melalui jalan yang sama.
sajalah suasana pemandangan malam di Lebuh Raya Sekeling Johor Bahru Malaysia pada 4 November 2024 hari Isnin